Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Vivian Septa Lutfi dari kelas 11 MIPA 2, nomor absen 26. Kali ini saya akan menyampaikan biografi tentang Ibnu Al-Nafis. Biografi: Ala al-Din Abu al-Hasan Ali bin Abi Hazm al-Qorsy al-Dimaski yang dikenal sebagai Ibnu Al-Nafis lahir pada tahun 1213 di Damaskus. Dia lahir di Rumah Sakit Medical College Bimaristan Al-Nuri di Damaskus. Selain obat-obatan, Ibnu Al-Nafis belajar ilmu hukum, sastra, dan teologi. Ia menjadi seorang ahli di sekolah hukum Syafi'i dan ahli dokter. Pada tahun 1236, Al-Nafis pindah ke Mesir. Dia bekerja di Rumah Sakit Al-Nasri dan kemudian di Rumah Sakit Al-Mansouri. Di sana, ia menjadi kepala dokter dan dokter pribadi Sultan. Ibnu Al-Nafis meninggal pada 17 Desember 1288 pada umur 74-75 tahun di Kairo. Sumber lain mengatakan wafat pada 11 Zulkaidah tahun 678 Hijriah atau 17 Desember 1288 Masehi, dan ada juga yang mengatakan dia wafat pada tahun 696 Hijriah atau 1297 Masehi. Ketika meninggal, ia menyumbangkan rumah, perpustakaan, dan klinik miliknya ke Rumah Sakit Mansuria. Perjalanan hidup: Ibnu Al-Nafis berguru dengan ahli perubatan, termasuk Al-Syekh Rahiyuddin Abu Al-Hajjaj Yusuf Ibnu Hidrah Al-Rohibi. Antara guru beliau yang lain dalam bidang perubatan ini termasuklah Al-Hakim Muhazzibuddin Abu Muhammad Abdul Rohim Ibnu Ali Al-Dahwar dan Imron Al-Isra'il. Ibnu Al-Nafis ialah rakan sepengajian dengan Maufiquddin Kabu Al-Abbas Ahmad Libnal Qasim yang terkenal dengan nama Ibnu Abi Usaibah, penulis buku yang masyhur yang menceritakan tentang kedudukan dan kesarjanaan para ahli perubatan. Mereka kemudiannya berpindah ke Kahirah dan sama-sama bekerja di Al-Nasiri. Di hospital inilah Ibnu Al-Nafis telah mencapai kemajuan menjadi ketua hospital berkenaan, sementara Ibnu Abi Usaibah menumpukan perubatannya kepada perubatan mata. Beliau telah menetap di Kahirah sehingga beliau meninggal dunia pada 686 Hijriah atau 1288 Masehi sewaktu umur beliau 80 tahun. Meskipun bidang utama beliau adalah perubatan, namun Ibnu Al-Nafis tetap mendalami ilmu-ilmu bahasa, fikih, falsafah, dan ilmu kalam. Dalam bidang perubatan, ada orang yang menyamakan beliau dengan Ibnu Sina. Malahan ada orang yang berpendapat bahwa beliau adalah lebih serlah dan terkemuka di dalam para sarjana Islam yang ada. Penemuan: dalam bidang perubatan secara khususnya Ibnu Al-Nafis mempunyai kepakaran yang tinggi dalam bidang pembedahan. Penemuan sistem peredaran darah kecil juga telah membuat Ibnu Al-Nafis terkenal sebagai tokoh sarjana Islam yang terkenal. Selain itu juga Ibnu Al-Nafis juga melancarkan kampanye memerangi wabak. Sebelum beliau meninggal, beliau telah membina sebuah hospital. Bidang pembedahan: dalam bidang pembedahan, beliau sangat berminat dengan pembedahan jantung dan kerongkong, karena beliau telah percaya pada wujudnya pertalian yang rapat antara pernafasan dan denyutan jantung. Bagi memajukan lagi bidang pembedahan ini, Ibnu Al-Nafis menasihatkan supaya pembedahan perbandingan dibuat dengan melakukannya ke atas binatang. Menurut beliau, langkah seperti ini boleh membantu kita memahami dengan lebih mendalam tentang tubuh manusia dan fungsi semua organ yang terdapat dalam tubuh manusia. 2. Memerangi wabak. Ibnu Al-Nafis bersama dokter-dokter Mesir yang lain melancarkan kampanye memerangi wabak yang tidak mengenal mangsa, sama ada kanak-kanak maupun kaum dewasa. Wabak ini merebak selama 6 bulan dan akhirnya ia berjaya dikawal oleh Ibnu Al-Nafis. Dengan kejayaan ini, Ibnu Al-Nafis telah diberi gelar Al-Misri oleh penduduk di negara Mesir. 3. Penemuan sistem peredaran darah kecil. Perkara baru yang terpenting yang diajukan oleh Ibnu Al-Nafis dalam syarahnya dalam kitab Anatomi Ibnu Sina ini ialah teori tentang peredaran darah. Teori tentang peredaran darah ialah pergerakan darah dalam kitaran. Peredaran darah ini dikenali pada zaman sekarang sebagai sistem sirkulasi pulmonari.
Orang zaman dahulu mempercayai bahwa darah bergerak daripada jantung ke dalam jasad menelusuri pembuluh dan saluran darah mengikuti denyutan nadi. Kemudian datang Galen, yaitu sarjana perubatan Yunani, yang mengatakan bahwa darah tersebar ke dalam badan daripada jantung menelusuri pergerakan seperti alunan ombak melalui arteri itu sendiri. Para dokter aliran Iskandariyah merujuk semula kepada teori perubatan Mesir kuno. Ibnu Sina mengikuti teori dokter Yunani, yaitu Galen, tentang peredaran darah. Ibnu Al-Nafis pula dalam syarahnya dalam kitab Anatomi Ibnu Sina mengesahkan pendapat ini. Menurut Ibnu Al-Nafis, ruang jantung mempunyai dia sahaja, tidak seperti yang didakwa oleh Ibnu Sina. Katanya aliran edaran darah ialah daripada ventrikal kanan kepada paru-paru. Dalam paru-paru, udara bertemu dengan darah. Darah itu kemudiannya meninggalkan paru-paru dengan mengikuti arteri paru-paru, lalu masuk ke dalam ventrikal kiri dalam jantung. Dari sini, darah disebar ke seluruh tubuh. Pendapat yang diajukan oleh Ibnu Al-Nafis kepada ilmu perubatan adalah teori yang baru. Teori ini menegaskan bahwa wujudnya peredaran darah dari jantung ke paru-paru dan dari paru-paru kepada jantung. Oleh karena itu, beliau telah menggagaskan teori sirkulasi pulmonari. Akan tetapi, Ibnu Al-Nafis tidak sempat untuk mengkaji sistem peredaran darah ke seluruh tubuh dalam waktu yang sama. 4. Membina sebuah hospital. Semasa umur beliau mencegah lingkungan 74 tahun, beliau telah ditugaskan oleh Sultan Qalawun untuk membina sebuah hospital baru di Kahirah. Beliau menyelia pembinaan ini menurut keperluan perubatan berkenaan bagian-bagian hospital tersebut, ward, farmasi, perpustakaan, ruang menunggu, dan bilik khas untuk dokter. Selain itu juga beliau memperkenalkan konsep teaching hospital. Hospital itu telah diresmikan oleh Sultan Qalawun dan dinamakannya dengan Al-Mansuri. Karya. Sebagaimana para sarjana Islam yang lain, Ibnu Al-Nafis telah menulis banyak buku-buku dan rencana, walau bagaimana kebanyakannya telah hilang. Antara buku beliau yang masih ada termasuklah Alkitab Al-Syamil fi Al-Tib tentang ensiklopedia perubatan, kitab Al-Muhadzab fi Al-Kul mengenai ophthalmologi, Al-Muhadzab berkenaan tentang perubatan mata, Al-Mukhtar yang mengatakan tentang pemakanan, Syar al-Hidayah adalah ulasan terhadap karangan Ibnu Sina tentang perubatan, Al-Risalah Al-Kamiliyah fi Al-Sirah Al-Nobawiyah yang mengatakan tentang kisah hidup Nabi Muhammad. Selain itu ada Al-Mujaziyati, ringkasan daripada kitab Ibnu Sina Al-Qanun fi Itahibi, dan beberapa kritikan terhadap karya Hippokotes, Ibnu Sina, dan Humaim Ibnu Ishaq. Beliau juga menulis buku ringkas karya Aristoteles tentang logik. Demikian biografi tentang Ibnu Sina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.